Seorang warga emas yang baru saja menyambut ulang tahun kelahirannya yang ke-71 dua hari lalu maut apabila motosikal yang ditunggangnya dilanggar sebuah kereta. Kejadian berlaku di kilometer 2 Jalan Kuala Ketil, Kulim Kedah semalam. Mangsa langgar lari itu ditinggalkan bersama kereta terbabit yang dilaporkan hilang di Merbok April lalu. Ketua Polis Daerah Baling, Superintendent Said Basri Said Ali berkata, mangsa M. Raja Segaran dilanggar oleh kereta terbabit yang hilang kawalan dari arah bertentangan. Siasatan polis mendapati kenderaan curi itu mempunyai dua nombor plat berbeza di hadapan dan belakang serta berbeza dengan nombor chesi. Mangsa disahkan meninggal di tempat kejadian. Usaha mengesan pemandu kereta giat dijalankan dan kes disiasat menurut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.